dengan hutang, tetapi juga pendapatan yang rendah. Hakikatnya, maklumat yang kita terima terkini daripada keseluruhan peminjam PTPTN yang telah habis belajar sebanyak 68%. 68% graduan ini masih lagi berpendapatan rendah dalam kategori B40. Ini masalah serius. Manakala bebanan tanggungan di peringkat kerajaan terus meningkat dengan penambahan RM2 sehingga 3. Namun jika kita lihat bermula dari awal tahun 2008, keutamaan pinjaman PTPTN ini berpindah, iaitu sebelum itu 1957-2008 kerajaan tumpukan kepada mahasiswa yang belajar di IPT. Selepas 2008 ke atas, majoriti dana pinjaman ini diberikan kepada